anak nak tanya berkenaan dengan muzakarah di antara PAS dengan AMNO yang kita lihat bahawasanya di Awang kata tidak jadi, muktamad tak jadi. Sedangkan kita lihat PAS boleh membuat muzakarah ataupun takrib dengan Syiah tetapi tidak dengan AMNO. Minta ustaz beri penjelasan hal ini. Okey, bismillah. Uh, isu muzakarah ini isu yang telah saya bangkitkan apabila Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang yang saya hormati uh, mengeluarkan kenyataan untuk bermuzakarah secara umum dengan mana-mana pihak. Uh, cuma berlaku beberapa perubahan dari sudut uh, kenyataan, mungkin saya salah faham, Allah alam dan mungkin uh, masyarakat umum salah faham. Uh, isu Amno tidak ikhlas, isu Amno meletakkan syarat-syarat Amno -syarat perlu ubah dasar. Kemudian yang terbaru, muzakarah itu uh, tidak dengan Amno, sebenarnya hanya dengan NGO-NGO yang lain. Jadi isu ini sebenarnya muzakarah ini kita sangat-sangat mengharapkan ianya berlaku dan ianya direalisasikan bertujuan untuk menegakkan yang hak dan bertujuan untuk menghapuskan yang batil bertujuan untuk memperbetulkan segala kesilapan dan kesalahan dan bertujuan untuk sama-sama kita mempraktikkan kebenaran dalam kehidupan kita. Jadi itu tujuan asasnya dan usaha untuk mengembalikan semula masyarakat dan kesemua pihak-pihak yang cenderung kepada parti-parti politik ini kepada Al-Quran dan As-Sunnah sesuai dengan pegangan Ahlu Sunnati Wal Jamaah kefahaman Ahlu Sunnati Wal Jamaah jadi apa yang berlaku sangat mengecewakan apabila Muzakarah uh, kedua saya kira kedua parti yang besar uh, parti yang besar UMNO dengan PAS ini digagalkan Wallahu alam oleh siapa kita tidak tahu tapi secara zahirnya dibatalkanlah maksudnya dikatakan bahawa kami kita tidak pernah menjemput Amno sebaliknya kita hanya menawarkan kepada NGO-NGO sahaja. Saya hairan mengapa uh, kalau kita lihat pemimpin-pemimpin parti-parti politi, parti politik ini yakni yang saya maksudkan minta maaf PAS mereka boleh keluar sana lakukan majlis takrib majlis takrib dengan golongan-golongan Syiah dalam satu entiti berbicara tentang bagaimana nak dekatkan ahli sunnah dengan Syiah sedang usaha-usaha ini telah dilakukan oleh ilmuwan ilmu Islam yang lampau. Dilakukan oleh Mustafa Astiba'i. Dilakukan oleh Dr. Yusuf Al-Qardawi sendiri. Bahkan telah keluar kenyataan-kenyataan. Betapa ahli sunnah wal jamaah ini sukar untuk bergabung dengan syiah. Kerana sumber agama yang berbeza. Kerana prinsip dasar agama yang berbeza bagaimana mereka mengkafirkan sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in sedangkan bagi kita para sahabat Nabi radhiyallahu anhu ajma'in adalah sumber-sumber agama yang mana mereka lah meriwayatkan kepada kita hadis di Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka yang mengumpulkan Al-Quran mereka yang dijadikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala mereka lah generasi yang dimuliakan oleh Allah di dalam Al-Quran kalam wahyu Syiah mengkafirkan sumber-sumber agama kita sedangkan sesama ahli sunnah pas amno Ha? Apabila kita bercakap ahli sunnah ni umum ahli sunnah lawannya syiah itu digambarkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah bila disebut perkataan ahli sunnah itu merangkumi semua yang dekat dan hampir dengan ahli sunnah wal jamaah yang masih benar akidahnya yang bukan syiah yang bukan syiah itu dalam dalam satu kenyataan yang saya katakan bersifat umum jadi sesama ahli sunnah ni kita tidak mahu cari ah, pembetulan, pembaikan, mudhakarah perbincangan. Tetapi dengan syiah, kita boleh bersama-sama dengan mereka dengan golongan-golongan yang non muslim kita boleh duduk sama dengan mereka berbincang dan berbual dengan mereka mencari titik temu dengan mereka tetapi mengapa sesama muslim kita tidak mau mencari titik temu tidak tidak mau mencari jalan penyelesaian kepada isu-isu yang berlaku adakah kerana kisah-kisah lampau yang selalu kita ulangi sampai ke hari ini saya kira tidak ada perkara-perkara seperti ini tidak lain dan tidak bukan hanyalah membawa kepada perpecahan yang berpanjangan sedangkan kita sewajarnya berusaha untuk menutup ruang-ruang yang boleh membawa kepada perpecahan. Itu adalah perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya sarankan nasihat diri saya sendiri pihak uh, uh, parti politik parti-parti uh, politik ini kalau ada perlulah per, perlu perlu bukan saja perlu bahkan berkewajipan untuk kita bermuzakarah menyelesaikan perbincangan uh, menyelesaikan permasalahan yang berlaku dengan perbincangan-perbincangan yang ada garis panduan boleh rujuk kepada pada siri yang lalu apabila saya menjawab isu ini saya menjelaskan guideline dan garis panduan berasaskan Islam berasaskan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bermuzakarah dan berbincang kalau sama-sama mematuhi perkara tersebut isu akan selesai masyarakat akan faham rakyat akan menikmati keamanan tapi kerana kita kerana kepentingan politik kita main tarik tali kita buat pelbagai retorik kita buat pelbagai provokasi siapa yang menjadi mangsa rakyat menjadi masysbah masallah maka sama-sama kita muhasabah ha kata nabi di dalam hadis da'ma yaribuka ila ma la yaribuk tinggalkan perkara-perkara yang meragukan kamu kepada perkara-perkara yang meyakinkan kamu seruan-seruan kepada perpaduan adalah suara yang meyakinkan perintah Allah Subhanahu wa taala adapun seruan-seruan seperti ini main tarik tadi seperti ini adalah perkara-perkara yang tak diperlukan bahkan tidak layak dilakukan oleh individu-individu yang mencintai Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam wallahu alam